Soalannya kita apa sumbangan kita arah kerajaan balik? Apa kita buat untuk membawa orang luar negeri ke Brunei? 2035 pasti akan tercapai asalkan tadi indah give up sama rahmat Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Seni Merch Podcast BYLC series. Artinya kamu sudah melihat kan episod daripada Dr. Rozan, episod daripada Matol, episod daripada Tuan Iswandi. Tapi untuk episod kali ini, he's a very close friend of mine. Namanya memang sudah mekar bagi orang-orang Brunei. Sabut saya namanya Ustaz Haji Lokman ni, mustahil nada yang kenal. Ia adalah seorang founder dan CEO untuk Al-Hufaz Management. Backgroundnya Bachelor of Science of Islamic Economy. Ia tidak terhenti di sana. Ia punya pencapaian dalam membina platform belajar mengaji ni sudah orang banyak sudah dicapainya. Especially masa tahun 2017 ia menerima anugerah projek cemerlang untuk belia masa hari belia. Pada tahun yang sama ia memenangi anugerah Best Social Impact Startup. Dan pada tahun 2020, ia memenangi anugerah Pemimpin Muda Belia dari Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam sempena dengan sambutan Hari Belia. Jadi, indah heranlah kalau ia sudah banyak memenangi anugerah-anugerah yang mengkaitkan ia dengan keusahawanan. Jadi, untuk episod kali ini, kita ni akan mendengar macam mana bidang keusahawanan ni boleh membantu merealisasikan wawasan Brunei 2035. Tanpa melengahkan masa, kita ni layan video ni. Macam mana usahawanan ni boleh membantu merealisasikan wawasan 2035? Yang to be specific, yang diversification of economy. Alright, salah satu the goals lah. Bukan lagi Brunei ni top 10. Top 10 ini macam-macam. So salah satunya kalau tadi kan mau achieve the top 10 atau rakyat sendiri mesti perlu ada ekonomi yang kuat je. So kalau tadi bergantung kepada kerajaan-kerajaan, and kerajaan tadi kalau tadi lihat sendiri sejak dari tahun 2011-10 sudah tadi boleh lihat Jabatan Telekom Brunei jadi Telbro. So apa the meaning itu? Start sudah jadi GLC. Tadi mesti tahu kenapa GLC itu dibuat. Supaya beban kerajaan itu makin kurang. And sayangnya negara kita ini, negara Brunei Darussalam, rakyatnya mungkin kurang peka. Mengenai kemanjaan kita ini kena dulur oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia, kerajaan Kebawah Duli ya. Contohnya, ternyata jauh lah. Bapak-bapak itu operate syukur jadi rakyat Brunei syukur. Jangan salah paham lah dengan ini mungkin hot topik belum dah. Jangan salah paham dengan statement saya. Kata ini mesti peka dan bersyukur. Tapi kita mesti paham sampai bila. So wawasan 2035 itu mengajak kata ini untuk independen bah. Daripada segala yang ada ni lah. Contohnya berapa ramai rakyat Malaysia, rakyat Indonesia, Singapura terutamanya yang standard livingnya siapa makan bios, nak ucap manager kudangan manager yang ada employee 50 orang lah, baru makan bios lah. Bios baru ni ya, bios lama jurit orang recycle kan. So siapa makan bios kira standard tu standard livingnya kira 2006 duit tanilah. Apabila Brunei menaikkan harga ke dari RM1 ke RM2 saya, let's say, masuk ke hospital apa, pikir kita setengah juta Brunei ni, sampai setengah juta, berapa orang akan mengamuk di Facebook. Macam tu. So itu baru saya mengatakan mengenai cas kerajaan kata ni. But the question now, kalau kita ni tahu graduan itu makin berjurit, so kerajaan itu makin tough. Soalannya kita apa sumbangan kita arah kerajaan balik? Salah satu cabaran entrepreneurship ini ialah kata Robert Kiyosaki ialah the most important thing the entrepreneurs job is to create jobs. Sebabnya kalau ada jobs, people ada income. Apabila ada income, people boleh jual beli. Apabila jual beli berlaku transaction, baru ada ekonomi. Ekonomi ada dua, ada yang di atas, ada di bawah, ada mikro, ada makro. Tapi kalau transaction dah berlaku, siapa akan beli barang, and then orang yang
mempunyai barang ni, kalau barang orang nak kena balik, bila tu orang kan ada fulus untuk hidup. Benar. Sama je lah orang bawah yang dari income untuk kembali, orang yang berjual dari income pasal dah kena balik, jadi ada putaran duit tu. So dipahami belang orang. So spending power of Bruneian masa ni macam mana? Carilah masa ni orang Brunei melihat masih mata wang duit Malaysia murah di sana, segala pempas apa dipahami. Pasal anang manusia ni sense of, that's why I ask you about Moana tadi Raflan sense of keluar tu keluar. Anang kata ni tadi dah halang. So anang normal kata ni kemiri kakak. Soalannya now kita sebagai rakyat Brunei, apa kita buat untuk membawa orang luar negeri ke Brunei? So itu tu satu wawasan ni. If we talk about wawasan, it's not only about tadi kan achieve the top 10 atau it's about your action today that makes sense for the next 5 years. Pasal tadi Brunei hari ini adalah 5 years ago yang kita ni buat. So Brunei hari ini kalau 5 years ago sudah kata ni dia berusaha, hasilnya hari ini unemployment makin teruk apa. So if kita nak buat apa-apa, adakah kita expect unemployment in the 5 years later akan makin baik? No way, man. So that's why BYLC ni dibuat. BYLC ni tujuannya untuk bis kita peka sama tahu, sebab BYLC cannot change you. The only that can change you ialah yourself. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah, sesungguhnya Allah, la yughayyiru, hendak mengubah sesuatu kaum, which is bis kita lah, orang Brunei. Hatta yughayyiru, sehingga mengubah ma bi anfusihim, apa yang ada diri orang sendiri. Pentingnya it's all about self discipline, it's all about the habit, it's all about the destiny. Destiny Brunei itu indah akan tercapai. Saya cakap lagi sekali. Wawasan 2035 indah akan tercapai kalau bis kita masih sama macam yang 5 tahun yang lalu. So now BYLC yang 2024 ini jadikanlah BYLC yang terbaik. Kalau kita ambil action, orang lain akan masuk di wawasan 2035, ikut BYLC and hidupnya akan berubah. And yourself, tahan di rumah. Adakah you want to be that kind of belia? No. Saya seru bis kita kejar cepat-cepat daftar be the first 100 peserta BYLC 2024 itu. Okey, ada sudah yang kita ni lihat belia yang sudah start berkecimpung dengan usahawanan keusahawanan banyak Apa cabaran utama kalau untuk belia di Brunei ni lah, untuk ia membuat bisnes, especially untuk membuat sumber ekonomi baru selain daripada oil and gas apa tu? Apa cabarannya masa ni? Ramai orang mungkin cakap pasal funding bang. Funding katanya contohnya nak ada duit kan buat tani, nak ada duit kan buat tu. Tapi sebenarnya yang paling penting dalam entrepreneurship ini adalah ilmu. Kalau nak ada ilmu, ia membazir masa. Masa ni adalah duit sebenarnya. You cannot waste your time. Kalau saya boleh mengatakan beberapa entrepreneurs di luar sana muda-muda sudah jadi young millionaires. Kenapa? Diorang ada platform itu. Platform itu ialah ilmu. Yang kedua ialah yang sangat penting ialah kewangan. Support kewangan ini bagi saya sangat-sangat penting pasal it is you. Bahasa kata ni ease of doing business. Bahasa katanya lah tu ease of doing business. Pasal kalau ada duit jangan akan buka menyewa. Kalau ada duit jangan akan beli kereta. Kalau ada duit jangan akan mengambil pekerja. Dia ada limitation. So alhamdulillah Kerajaan Kepedulian Yang Maha Mulia banyak membagi akses kepada kata ni. Salah satunya grant. Grant yang 70-30 daripada Darussalam Enterprise. Micro apa namanya? Co-matching scheme. Co-matching scheme. Co-matching scheme. So shout out to Darussalam Enterprise and yang terlibat. For me ini salah satu platform untuk wadah untuk petani untuk berbisnes. Jadi tinggal kita saja lagi. The moment you ambil tindakan, then something will happen. Singkat cerita, you create your own masa depan. Tapi kalau you selalu bergantung pada orang lain, sampai bila your life akan sentiasa bergantung pada orang lain. Take the steering wheel, you drive yourself the car. Tapi pastikan ada mentor lah. Kalau kita indah ambil that first step untuk membuat perusahaan atau dan perusahaan yang akan wujud. I always tell this to my student, what if aku sebelum aku buka Al-Hufaz atau banyak cabaran kan. What if aku berhenti saya?
I won't meet you today. Aku won't aku hendak akan jadi tenaga pengajar keusahawanan di UNISA. Aku hendak akan jadi seorang CEO. Aku hendak akan jadi seorang inspirational speaker. That won't be happen if aku give up saja. So jangan give up. Jangan putus asa dengan rahmat Allah. I understand 20-35 ni sangat mencabar. Tapi tadi mesti yakin dari Allah. Rezeki itu Allah punya. 20-35 pasti akan tercapai asalkan tadi indah give up sama rahmat Allah. Buat kerja Allah saja. Allah akan bagi rezeki itu. Rezeki itu dia punya. Buat yang macam yang makin teknologi ni ya, makin orang dah bekerja ni ya. Pasal AI boleh buat kerja kami Terbalik kan. Sedangkan AI itu salah satu teknologi yang mempermudahkan urusan hidup tani, bukan menggantikan petani. Dan petani lah yang bertanggung jawab sebagai pemakainya. And menjadikannya lebih berguna kepada hidupan seharian petani. So memang dipahami orang takut dengan efek melihat banyak movie iRobot dan segalanya. Memang we don't know what we don't know. Selagi yang terjadi jangan terpikirkan. Salah satu yang perkara yang boleh kita fikirkan ialah cuaca. Bis kita tahu akan hujan, tapi bis kita maja akan jogging. Padahal di arah weather podcast turunnya juga. Treadmill kan ada. So ada choice dalam hidup ini. So tapi ini tu hujan apa? Tak apa-apa, Allah punya kuasa. Apa your motivation untuk anak-anak muda ni? Especially kalau macam yang kan menunggu tegaknya menunggu. Nada yang mau apa-apa cerita. Nya aku ada pelajaranku tapi menunggu si kuenya. Ndak payah aku pakai ni ya. My advice would be bila kita ada budget lah, keluar cari ilmu, get certified here and there, cari apa yang kita minat, join a community. Bila boleh jangan jadi ketua dulu. So kalau kita jadi ketua kita ada komitmen. Komitmen ini lain. Komitmen ini ia menggunakan masa kita, tenaga kita dan duit kita. So jangan join apa-apa. Bukan jangan join. Jangan jadi ketua dulu Pak. Jangan pasok aku mau jadi ketua, founder of this, founder. Work to learn, not to earn. So cari kerja, apa sih kerja? I even have my lepasan tahfiz Ustaz Nabil. Dia sampai kerja cashier di Supersafe. Ustaz tak bertadi kerja-kerjaan sudah I think. Tapi people appreciate bah. You sanggup orang Al-Hafiz, orang yang hafal 30 juz, sanggup jadi cashier di Supersafe. It doesn't make any sense kan? Tapi tidak apa-apa. Ya jadi pengalaman. What makes me different? Aku dah pernah jadi cashier. Dia pernah dealing with people. Mungkin itu kegemarannya. So rendahkan ego kita. Rendahkan ego kita. Take things that you love and buat lah. Bergaul sama orang-orang yang sama hobi sama kita, get to know them, be social, tapi kontrol hubungan, kontrol antara laki-laki dan perempuan. So hormati jantina masing-masing. Dan bila boleh banyak skill yang kita dapat. Dan dari sana kita rasa kita ready sudah, and kita ada self confidence yang tinggi. Di sana lah you need to take your step. The step ialah do something or cari kerja or macam-macam lah lagi. So dapat habis ni kan habis. Pentingnya get certified everywhere you want lah. There's a lot of free courses out there. Again Coursera. LinkedIn pun banyak free online course dan lain-lain. So macam mana? Siapkan tadi conversation cuma ni lebih banyak lagi di BYLC. Jadi baik kamu laju-laju register. Slot limited saja ni. Linknya untuk register ada kami sediakan di dalam description. Tapi jangan juga kamu lupa untuk melihat the next episode. Tani jumpa the next episode. Alright, atas untuk kali ni. Assalamualaikum.